Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, ada dua benda yang Nabi larang dalam masjid ni yang asas. Pertama ialah berjual beli dalam masjid. Idza raaitum, hadis Abi Dawud daripada Abi Hurairah, idza raaitum man yabta' fil masjid. Nabi kata faqulu la arbahallahu tijaratak. Kalau kamu lihat orang berjual beli dalam masjid, maka katakan kepadanya Allah Taala tidak akan memberi keuntungan kepadamu. Ha. Walaupun ulama berbeza pandangan tentang hukum daripada hadis ini, adakah haram atau makruh? Saya kira sebahagian besar ulama mengharamkannya, cuma segelintir memakruhkannya. Termasuk yang muktamad dalam mazhab Syafi'i ialah makruh, kerana dia kata larangan ini bukan larangan yang haram tetapi makruh. Sebahagian yang lain kata haram kerana larangan ini jelas. Sementara pula Nabi tidak akan mendoakan kerugian, melainkan perkara itu adalah perkara yang haram. Nabi kata kalau kamu tengok orang jual beli dalam masjid, kamu kata Allah Ta'ala tidak akan memberi keuntungan kepadamu. Mana doa kerugian lah. Dan Nabi tak akan doa kerugian, melainkan benda tu dilarang, haram. Maka dia kata haram. Dan saya suka pendapatnya itu. Dan saya kira orang yang belajar atau berlatar belakang kafir Islam, memang dia cenderung kepada pendapat yang mengatakan haram, kerana dia lebih kuat hujah. Di samping hadis-hadis yang lain lah, umpama hadis Jabir, dia kata nahan Nabi anil bi' fil masjid. Nabi larang kita berjual beli dalam masjid. Nampak? Dan hari ni kita tengok banyak berlaku. Hatta sebagian pendakwah yang datang ceramah pun dia buka table-table dalam masjid. Yang dia jual makanan sunnah apa, saya pun tak tahulah. Kismis dijampi 30 juzuk Quran. Macam-macam lah. Air dijampi 30 juzuk Quran dijual. Dia kata 20% masuk ke dalam tabung tahfiz lah apalah. Walaupun dia hanya makruh, tapi sebenarnya bagi orang yang faqih, retilah, dia takkan melakukannya. Nak buka bu boleh, tapi di luar. Sama juga kalau kita nak buka vendor-vendor machine. Machine-machine jualan tu kan. Boleh, tapi letak di koridor-koridor masjid, tempat orang tidak solat tu. Tempat orang semayang tak boleh lah, tapi di luar. Walaupun ada bumbung, tapi di luar masjid, tempat orang tidak solat, letak di situ. Dan kita dapati banyak vendor-vendor machine berada dalam masjid. Mungkin sebab dia kata masjid Syafi'i ini makruh saja, mungkin. Tapi saya puji masjid Country Home, menunjukkan pengurusan dia faqih, reti lah. Di mana vendor-vendor machine, saya tengok ada dua vendor machine yang besar, satu minuman, satu makanan, dia letak di koridor di luar masjid Country Home, masjid besar tu kan. Tapi isu masjid tu orang kata masjid Wahabi pula, tapi masjid Wahabi yang betul, bermakna masjid yang tidak Wahabi ni.